Ada sebuah negeri di Jenggala, negeri yang bernama Cempaka Jajar. Seorang ratu besar berkuasa, Ratu Seri Inu digelar Sang Nata. Sang Nata telah membuat sebuah taman yang indah dan dipagari dengan kota batu yang di tengahnya ada sebuah kolam. Di sisi kolam tersebut telah dibina sebuah istana yang menempatkan segala putri ratu di bawah taklukan Baginda. Putri-putri tawanan tersebut disuruh untuk bertenun kain. Pokok kuras kuat dahannya, burung merpati terbang kegelisahan. Raden Puspa Kencana asal namanya, putri tawanan bergelar Ken Tambohan. Berjalan tenang melihat awan, buah ciku manis terasa. Putri jelita lagi rupawan, kesayangan ratu setiap masa. Pada suatu malam, Ken Tambohan telah bermimpi bulan jatuh ke pangkuannya. Tubuh badannya menjadi terang benderang kerana disinari oleh cahaya bulan tersebut. Akan tetapi, pinggangnya berbelit seekor naga. Ken Tambohan menjadi tidak tenang dan subur memikirkan maksud di sebalik mimpinya. Rumput tumbuh saling bercanggah, bayu bertiup dengan lembutnya. Putra tampan lagi kan gagah, Raden Inu nama gelarannya. Pada suatu malam, Raden Inu bermimpi bulan jatuh ke pangkuannya. Tiba-tiba datang seorang raksasa lalu melarikan bulan itu. Ayanda dan Bonda Raden Inu berpendapat bahwa ia patut beristri. Namun begitu, Raden Inu tidak mencadangkan siapa-siapa yang dikehendakinya untuk dijadikan istri. Patih mengesyorkan untuk meminang putri Ratu Banjar Kulon yang dikatakan sangat cantik dan setaraf dengan Raden Inu. Pada suatu hari, Raden Inu pergi berburu dalam sebuah taman yang dipagari dengan kota batu tempat terbinanya istana Ken Tambohan. Raden Inu ternampak akan burung serindit lalu disumpitnya burung itu dan kena. Namun begitu, burung serindit tersebut tidak terjatuh ke tanah, tetapi terus terbang masuk ke kubah tempat Ken Tambohan sedang bertenun. Sang putra telah jatuh cinta, pujuk rayuan dan janji diberikan, terus mendekat dengan harapan. Sang putri akhirnya telah menyerah. Riangnya hati tidak terkira, sang pujaan hati sudah menerima. Hidup bahagia bersama-sama, tanpa memikirkan kesan berikutnya. Sang Nata tercari akan kelibat Raden Menteri kerana sudah lama tidak datang menghadap. Maka Wirawani telah dititahkan untuk datang ke istana dengan segera. Perkabaran tentang Raden Menteri berkahwin dengan Ken Tambohan yang disampaikan oleh Wirawani membuatkan Sang Nata berasa gembira. Akan tetapi berbeza dengan Permaisuri yang murka. Permaisuri menyatakan bahawa Ken Tambohan tidak sesuai menjadi istri Raden Menteri kerana mereka tidak setaraf. Pada keesokan harinya, Raden Menteri telah datang ke istana. Setelah menghadap Sang Nata, seketika kemudian datang dayang-dayang memberitahu Raden Menteri bahawa Permaisuri menyuruhnya datang menghadap dengan segera. Wahai Ananda, Bunda tahu bahawa Tuan sudah berkahwin dengan Ken Tambohan. Bunda tidak suka Tuan beristrikan Ken Tambohan itu kerana anak jarahan sepertinya tidak patut bersuamikan Tuan. Sekarang apa bicara Ananda? Pada fikiran Bonda, eloklah Ananda turut kata Bonda. Bonda hendak carikan istri Ananda. Bonda hendak pergi meminang ke Banjar Kulon. Raden Menteri diam tidak berkata-kata. Maka tahulah Permaisuri bahawa
juga kiranya jika Tuan pergi ke hutan berburu kijang dan pelanduk, jika dapat bawa balik hidup-hidup kepada Bonda. Baiklah Bunda, Patik akan mencari seperti kehendak Bunda itu. Esok Patik kerjakan titah tuanku itu. Sepeninggalan Raden Menteri pergi berburu, pergilah Permaisuri ke istana Ken Tambohan. Sungguh murka Baginda di waktu itu. Sekalian putri tawanan berasa takut dan dengan marahnya Baginda mencari keberadaan Ken Tambohan. Tidak berapa lama kemudian, tibalah Ken Tambohan diiringi oleh Ken Penglipur dan Ken Tadahan. Ia terus menyembah dengan ketakutannya. Hai si celaka, tidakkah engkau tahu bahwa engkau ini orang tawanan? Patutkah engkau bersuamikan raja bangsawan? Engkau memang tiada menaruh perasaan malu. Adapun hatiku sangat sakit kepadamu. Ken Tambohan tidak berkata apa-apa, ia hanya mengeluarkan lautan air mata. Kemudian Permaisuri bertitah untuk memanggil Pelebaya. Permaisuri mengarahkan Pelebaya untuk membawa Ken Tambohan ke tempat Raden Inu berburu. Permaisuri juga mentitahkan Pelebaya supaya membunuh Ken Tambohan. Maka berjalanlah Pelebaya bersama Ken Tambohan dan diiringi oleh Ken Tadahan serta Ken Penglipur ke tempat Raden Inu berburu. Seketika kemudian tibalah mereka di pohon cempaka yang berdekatan dengan pohon angsana. Di bawah pokok itu ada sebuah batu. Ken Tambohan bertanya kepada Pelebaya tentang tujuan mereka pergi ke tempat tersebut. Pelebaya berterus terang dengan menyatakan bahwa Permaisuri mentitahkannya untuk membunuh Ken Tambohan. Sebelum dibunuh, Ken Tambohan berpesan kepada Pelebaya untuk meletakkan mayatnya di atas rakit dan taburlah bunga cempaka serta bunga angsana ke atas mayatnya. Kemudian hanyutkan rakit berisi mayatnya ke dalam sungai. Seketika kemudian Pelebaya pun menghunuskan kerisnya lalu menikam dada Ken Tambohan. Sementara itu Raden Menteri yang pergi berburu bersama segala kedayaan Baginda sedang duduk berehat di bawah pohon nagasari berhampiran sebuah sungai. Mereka lelah kerana tidak mendapatkan hasil sepanjang perburuan. Sedang mereka mandi dan berehat, mereka melihat sebuah rakit berisi bunga cempaka dan bunga angsana. Rakit itu tidak dapat diambil oleh segala kedayaan. Namun begitu, rakit tersebut terus datang ke arah Raden Menteri. Apabila dikuak oleh Raden Menteri bunga cempaka dan bunga angsana tersebut, ia terkejut ketika melihat jenazah Ken Tambohan serta pengasuhnya di dalam rakit itu. Alangkah hibah hatinya kerana kehilangan istri tersayang. Baginda menangis dan menyatakan tidak mampu hidup bersendirian. Habis berkata-kata, ia pun mengambil keris dan menikam dadanya sendiri. Maka mangkatlah Raden Menteri. Pada ketika yang bertuah, maka ditabarkan Raden Menteri suami istri